Stesen Radio Johor FM menyasarkan seramai 100,000 pendengar dan pengikut tahun ini. Ketua Bahagian Rancangan Johor FM, Zahrinul Aini Sumeri berkata, stesen itu komited untuk terus melaksana pelbagai aktiviti radio di lokasi bagi menarik minat pendengar lama dan baru. Antara yang bakal dilaksanakan adalah Jelajah Johor FM di Muar, program Semarak Ramadan dan Hari Raya. Dan kita akan war-warkan sebenarnya apa agaknya keistimewaan menjadi ahli Johor FM Fan Club ini. Dan kalau nak tahu, kena daftar dulu. Okey, kita akan muat naik borang secara Google Form, secara QR Code di semua media sosial Johor FM dan juga di laman web Johor FM. Beliau berkata demikian ketika menjadi tetamu cerita pagi siaran Selamat Pagi Malaysia. Hari ini, stesen radio negeri itu mengadakan program Prajelajah Johor FM di Kampung Parit Puteri Menangis Benut. Program turut melibatkan penyertaan usahawan industri kecil dan sederhana untuk diberi taklimat pemasaran perniagaan.